Hai, assalamualaikum. Saya Agis Zulkifli, gaming. So, the video kali ni nak main game Roblox bukan plop-plop. So, kali ni kita ada dekat kilang coklat. Siapa sini suka coklat? Angkat tangan dan komen di bawah. So, yang baru masuk, jangan lupa untuk like video ni, subscribe, turn on notification. Teng. So, tak nak buang masa, jomlah kita masuk kilang coklat ni. Nak masuk depan pintu tak boleh. Dia tutup pintu dia. Oh, dia tutup pintu eh. Ingat awak tutup pintu, saya tak boleh masuk ke? Saya boleh pajak guna tali ni. Kita nak masuk kilang coklat. Aku rasa dekat dalam kilang coklat ni ada monster yang jahat yang warna coklat. So, kita tengok dah sama kejap lagi. Okay, mula-mula kita buka. Kita seludup ke masuk dalam ni? Kita jadi orang jahat ke? Buka. Satu, dua, tiga. Okay, terkejut eh. Okay, so wow, ada coklat. Kita lompat atas coklat dulu. Ini kilang coklat ada macam-macam coklat ni. Ada muffin coklat, donut coklat, semua benda coklat. Ni coklat bar. Sedapnya. Dah lama tak makan coklat. Okay, so kita lompat sini. Okay, panjat. Kena buka lagi. Buka. Kita ni nak apa ni? Pergi masuk dekat dalam kilang coklat. Nak makan coklat kot. Sebab kita dah lama tak makan coklat kan? Nak makan coklat pula time tu tengah puasa. Ni dah berbuka coklat tak ada. Okay, kita lompat-lompat dulu. Ya Allah, ada tempat gergaji. Ni gergaji apa? Nak potong coklat ke apa? Allahuakbar, terpotong diri sendiri. Tak boleh ni. Okay, lagi sekali. Dua jalan. Slow-slow. Bagi dia lalu dulu. Baru kita jalan. Okay. So, jalan-jalan sini. Di mana ni? Okay. Ada button merah. Kita tekan. Jadi hijau. Kat sana lagi satu kena tekan. Makcik tu terjatuh dalam air. Makcik. Makcik dah berkecai dah dekat dalam tu. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Okay, tekan. Pintu tu terbuka. Okey, bila pintu dah terbuka, marilah kita lari. Okey, makcik. Saya ni lagi cepat dia makcik ya. Jangan risau ya makcik. Okey, kita tengok siapa jalan dulu. Ni kena ada apa pula ni? Lompat. Kau berlubang dalam tu. Hai? Okey je. Kenapa tak berkecai pun macam makcik tu? Aki tak boleh keluar. Tolong. Nampaknya kita tersekat dekat dalam ni. Kita kena hancurkan diri kita sendiri. Kita reset karakter je. Okay, tak apa. Owner game ni kejap-kejap suruh belilah. Haiya. Satu, dua, lompat. Lompat lagi. Dan lompat. Okay. Lepas tu kita naiklah atas ni. Kat atas ni nak panjat hati-hati ya. Sebab atas tu ada gergaji yang tajam. Hati-hatilah naik atas ya. Tajam. Dia nak potong coklat ke apa ni? Okay, so kita dah keluar. Kita nak cari tempat coklat dia. Dia ada aiskrim. Ni apa benda dia orang main tengah-tengah ni? Ada apa ni? John! Dia kata, oi! Jangan nak lari dari saya ya. Alamak! Ni siapa ni? Survive this stage. 45 saat kena selamat. Lari. Pakcik coklat. Arnab coklat. Dia macam Arnab je. Kan? Aki boleh buat apa ni? Kena ambil ni. Larian laju. Larian laju dan nyawa. Kita ada bom. Kebab bom. Dia meletup. Dia terpusing-pusing. Okey, ambil lagi bom. Bom. Baru kau terpusing-pusing. Terpusing-pusing. Lepas tu, dia terbuka. I will get you next time. Okey. Dia kata nanti saya nak tangkap awak. Dia nak tangkap kita ya. Berani dia tangkap kita ya. Kita lari bukan main laju lagi tadi. Okey, so lompat dulu. Ada aiskrim. Rasanya dia penjaga dekat sini lah. Dia tak nak bagi Aki masuk. Aki pula jahat kan. Pergi masuk ke tempat dia pula. Mesti dia mengamuk. Okay. Kita. Closer. Dekat sikit. Ayak. Tekan.
Warna hijau. Kita lompat aja. Hai. Oh, dia kena asap. Ada asap, jangan bergerak, dik. Ah, tak ada pun asap. Okey. Ni apa ni? Okey. Lompat-lompat je macam biasa. Okey, sini ada laser pula. Oi, makcik. Pecah laser. Laser tu bahaya. Tengok, tapi Akil pro kan. Ha, tak jatuh, tak berkecai pun. Okey. So sekarang kita kat mana pula ni? Ui, banyak betul laser. Eh, bola-bola api tak ada. Dah lama tak tengok bola-bola api. Okay, laser. Kena slow-slow je. Jangan terburu-buru. Okay. Lepas tu kita kat mana? Ni kat mana ni? Oh, dekat tempat kilang dia lah nak buat coklat ni. Pit, pit. Okay, lompat. Tak boleh lalu tepi ke? Oh, tak boleh. Dia tahu kita nak main tipu je. Oh, ni tempat tadi. Tak apa. Elak-elak. Ui, sedapnya. Ada lollipop. Lompat. Si kata lompat. Lompat. Lompatlah atas kotak. Lompat. sikit lagi nak terjatuh tadi. Akhir main laju-laju je. Supaya korang boleh tengok. Akhir sekali ada apa. Adakah si... Adakah si Arnab coklat tadi akan kembali lagi? Marilah kita tengok sama-sama kejap lagi. Ni nak buat apa ni? Lalu tepi eh? Okay. Ni boleh lompat ke? Ada asap panas ni. Lompat je eh? Oi, terbang kau. Oh, tadi asap panas tu tak boleh lalu. Ni boleh pula. Owner game ni tak pandai buat game ke? Okay. Banyak dia laser. Banyaknya laser. Okay, masuk sini ke? Wee. Okay, ui. Laser dia petak-petak. Ni ambil apa? Oh, ambil coklat. Oh, so kiranya kita masuk kilang ni nak ambil coklat aja. Okay, ambil coklat. Lompat. Saya ambil coklat. Tak boleh ambil coklat ke? La ilaha illallah. Adakah ini cuma gambar sahaja? Tak boleh lah. Tak ada lah. Sedihnya. Kita keluar je lah dari sini. Ingatkan boleh makan coklat. Tapi tidak je. Okay. So, kita kena lalu kat sini. Ini banyak coklat. Banyak betul coklat dekat sini. Dengan donat lagi. Donat gergasi ya. Donat gergasi coklat. Okay, sekarang kita dekat tengah ni. Adakah kita kena lawan lagi dengan si coklat bunny tadi? Arnab coklat. Are you ready to die? Dia kata awak tak sedia ke nak mati? Saya tak bersedia, cik. Saya nak tembak awak. Ha, ambil kau. Tak ada kuasa ke? Tak ada bom ke? Mak kau. Dia kena main tembak-tembak ni. Okay, larian laju. Ting, ting. Teng, ken, neng, teng, teng, ken, teng, teng. Lajunya dia. Cepat lari. Ambil bom, ambil bom. Okay. Akhil dah laju dah ni. Akhil makin laju. Finish him. Kalahkan dia. Dia terpusing-pusing. Bagi saya. Saya nak lari laju. Sikit lagi nyawa dia dah nak habis. Sikit lagi. 400, 300 setengah. Sikit lagi. 300, 200. Sikit lagi, 1. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot, boom. Kita menang. Kita dah kalahkan Chocolate Boss. Dan kita berada di... dekat tempat luar balik. La ilaha illallah. Owner game ni tak pandai buat game ke? Bagilah kita game best-best sikit. Bagi kuasa ke? Kan boleh ambil dah kuasanya. Alah, kena beli. Owner game ni tak pandai buat game. Dia nak kita main ulang. Penatlah kita. Buat penat je. Kita main orang. Kalau main, dapat hadiah macam-macam. Owner game ni kena kot. Nak lalu belakang? Ada apa? Tak ada apa dah. La ilaha illallah.
menyesal kita main game dia ni kan. Jadi terima kasih lah semua tiap video kita kali ni. Yeay. Ui, pegang bazooka pakai main besar lagi. Okey, jadi terima kasih semua tiap video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting, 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 ting. And jangan lupa like video ni, subscribe. Okey, terima kasih. Kita jumpa dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye.